the issues and getting involved. Baiklah, sekarang saya ingin menjemput pencerita kedua, Simbang WWF, ke platform penceritaan Dwi Bahasa kami untuk berkongsi tentang bagaimana masyarakat terjejas akibat perubahan iklim. Murid ini merupakan anak kedua daripada empat orang adik-beradik dan seorang yang gemar mencuba perkara yang baharu. Aktiviti bercerita dan berpidato merupakan minatnya. Tanpa melengahkan masa lagi, dipersilakan Cahaya Iman binti Cik Muhammad Rafizi untuk berkongsi kisahnya. Terima kasih kepada pengerusi majlis, pihak pengganja WWF Malaysia, barisan guru, ibu bapa, rakan-rakan pembentang, seterusnya rakan-rakan yang menonton secara dalam talian pada pagi ini. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Cahaya Iman binti Cik Muhammad Rafizi, tahun 5 dari SK Bukit Gelugur, Pulau Pinang, akan membentangkan tajuk Bagaimana Masyarakat Terjejas Akibat Perubahan Iklim. Perubahan iklim menjejaskan masyarakat. Kurangnya makanan, air bersih terjejas. Penduduk sedarlah teman, lakukan perubahan. Kawan-kawan tahu tak apakah itu perubahan iklim? Menurut laman sesawang Jabatan Geologi Malaysia, perubahan iklim ini disebabkan oleh aktiviti manusia sama ada secara langsung ataupun tidak langsung yang mengubah komposisi atmosfera global. Komposisi atmosfera global ini membawa maksud kepada kandungan atmosfera secara menyeluruh dan merupakan tambahan terhadap kepelbagaian iklim semula jadi untuk tempoh masa yang dapat dibandingkan. Mengapa berlakunya perubahan iklim? Perubahan iklim berlaku akibat pembakaran bahan api fosil yang disebabkan oleh asap-asap dari kilang dan juga asap kenderaan bermotor yang menyebabkan gas karbon dioksida ke udara. Sekaligus, ia menyebabkan peningkatan suhu dan berlakunya perubahan iklim. Yang kedua ialah pertanian dan penternakan. Pokok dan tumbuhan menggunakan karbon dioksida dan melepaskan oksigen. Apabila pokok ditebang untuk pertanian, maka pokok tak boleh lagi menggunakan karbon dioksida dan melepaskan oksigen. Ini akan meningkatkan karbon dioksida, lebih banyak haba terperangkap dan suhu akan meningkat. Yang ketiga ialah gas berfluorin. Ia merupakan gas sintetik yang kuat dan dibebaskan oleh beberapa proses industri. Gas ini digunakan sebagai bahan pengganti penipisan ozon. Ia juga dikenali sebagai gas yang berpotensi tinggi yang menyebabkan perubahan iklim. Contohnya seperti hydrofluorocarbon, perfluorocarbon dan sulfur hexafluorida. Yang keempat ialah penebangan hutan. Ia menyebabkan tanah dialihfungsikan. Perubahan penggunaan tanah dalam bentuk penebangan menjadi sumber pemanasan global, lepasan karbon dioksida terbesar kedua selepas pembakaran bahan api fosil. Apa pula kesan perubahan iklim ini kepada masyarakat kawan-kawan? Perubahan iklim akan menyebabkan pencairan ais, pembakaran hutan, ribu taufan, banjir, peningkatan suhu dunia dan kemarau. Mari kita lihat beberapa kesan perubahan iklim terhadap masyarakat. Perubahan iklim akan menyebabkan berlakunya pencairan ais di kutub utara dan selatan. Ini terjadi kerana
Apabila ais mencair, maka paras air laut semakin meningkat. Sekaligus ia menenggelamkan lebih banyak kawasan rendah, pesisir pantai, pulau dan negara. Untuk pengetahuan semua, kajian yang dibuat oleh Center for Governance and Political Studies mendedahkan bahawa beberapa kawasan di Malaysia akan ditenggelami air seperti kawasan Parit Buntar hingga Taiping, Bagan Datuk, Kuala Selangor, Alor Setar juga dijangkakan akan menjadi pulau. Shah Alam akan mengecil dan beberapa kawasan lagi turut terkesan. Jadi apa kesan pencairan ais ini kepada masyarakat? Kesan yang pertama ialah masyarakat akan kekurangan makanan dan bekalan air yang bersih. Kesan yang kedua ialah penduduk akan menjadi padat. Ini kerana kawasan daratan yang asalnya luas menjadi mengecil kerana kenaikan aras laut dan menyebabkan penduduk bertambah ramai. Kesan yang ketiga ialah pengangguran. Apabila penduduk menjadi padat, maka berlakulah pengangguran. Keadaan ini terjadi kerana apabila populasi bertambah di suatu kawasan akan menyebabkan kurangnya pekerjaan sekaligus ia menyebabkan pengangguran dalam kalangan masyarakat setempat. Kesan yang keempat ialah masalah perkhidmatan yang terhad. Apabila penduduk ramai, maka mutu perkhidmatan akan terjejas dan terhad. Contohnya seperti perkhidmatan kesihatan. Seterusnya, perubahan iklim juga menyebabkan berlakunya pembakaran hutan. Ini terjadi kerana suhu meningkat disebabkan oleh pancaran matahari yang terik yang akan mengakibatkan cerobu, gangguan kesihatan, jarak penglihatan berkurangan, kemusnahan kepelbagaian biologi dan ekonomi masyarakat akan merosot. Saya akan terangkan beberapa kesan perubahan iklim yang disebabkan oleh pembakaran hutan lalu menjejaskan masyarakat. Pembakaran hutan yang berlaku akibat perubahan iklim akan menyebabkan berlakunya jerebu. Kawan-kawan tahu tak bagaimana jerebu ini terjadi? Jerebu terjadi apabila gas karbon dioksida, monoksida, wap air dan gas hidrokarbon dibebaskan ke udara. Sekaligus ia menyebabkan pencemaran udara. Gas ini akan menyerang paru-paru dan saluran pernafasan kita. Keadaan ini akan menyebabkan masyarakat mendapat penyakit kulit, batuk dan sakit mata. Seterusnya, bagaimana masalah gangguan kesihatan ini berlaku kepada masyarakat akibat perubahan iklim? Kawan-kawan, pencemaran udara yang mengandungi habuk halus dan gas yang membahayakan kesihatan di samping pengeluaran gas rumah hijau akan mengancam persekitaran. Keadaan ini akan menyebabkan masyarakat terdedah kepada risiko penyakit pernafasan seperti asma dan bronkitis. Selain itu, ekonomi masyarakat akan merosot akibat daripada pembakaran hutan yang disebabkan oleh perubahan iklim ini. Semua sedia maklum bahawa negara kita Malaysia kaya dengan kayu yang keras seperti cengal, meranti dan sebagainya. Namun, pembakaran hutan ini akan menyebabkan negara tidak dapat mengeksport kayu keras ke luar negara. Ini akan menyebabkan ekonomi negara merosot. Jadi, masyarakat yang terlibat dalam sektor ekonomi ini akan terjejas. Mereka hilang mata pencaharian. Seterusnya ialah peningkatan suhu dunia. Bekas naib pengerusi Kumpulan Kerja Satu Panel Perubahan Iklim Antara Kerajaan, Profesor Dr. Fridolin Tanggang dari Universiti Kebangsaan Malaysia berkata bahawa perubahan iklim ini berlaku disebabkan oleh pemanasan sistem iklim global yang menyebabkan suhu dunia meningkat. Menurut beliau lagi, kajian mendapati suhu global meningkat 0.85 darjah Celsius dalam tempoh seabad lalu dan dijangka terus meningkat dengan purata 6 darjah Celsius dalam tempoh seabad akan datang. Jadi, punca utama perubahan iklim adalah peningkatan gas rumah hijau yang dikaitkan dengan penipisan lapisan ozon, penggunaan lebih banyak bahan api fosil seperti minyak, gas dan batu arang.
Jadi apa kesan peningkatan suhu kepada masyarakat? Kesan yang pertama ialah risiko bencana alam yang akan mengakibatkan kemarau, banjir dan gelombang hawa. Kesan yang kedua ialah krisis makanan. Masyarakat akan kekurangan zat dan berlakulah kebuluran dan penyebaran wabak penyakit. Kesan yang ketiga ialah ia akan menjejaskan kawasan penempatan penduduk. Suruhanjaya bagi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu melaporkan bahawa 22.5 juta orang dipindahkan akibat iklim ataupun bencana yang berkaitan dengan cuaca. Jadi, kesimpulannya di sini ialah perubahan iklim ini telah memberikan kesan negatif bukan sahaja kepada alam sekitar, malahan juga kepada masyarakat, kepada kitalah kawan-kawan. Jadi, sehubungan dengan itu, sebagai masyarakat, kita perlulah berganting bahu dan mengamalkan cara hidup lestari atau mesra alam agar khazanah alam ini terpelihara. Tindakan mitigasi komuniti global, kunci kehidupan lestari. Sekian terima kasih daripada saya. Terima kasih Cahaya Iman atas pembentangan yang sangat menarik sebentar tadi dan sudi berkongsi dengan kami semua tentang bagaimana masyarakat